Silakan. Dia start datang. Okey, start datang. Okey, Assalamualaikum, selamat pagi. Selamat datang ke program kita hari ini. Bertajuk Mengapa Mesti Daftar IP. Okay, kita bertuah hari ini, kita ada penceramah daripada Platcom ya, Syarikat Agensi Inovasi Malaysia, iaitu Cik Ahmad Rizal bin Azwir. Okey. Berkenaan dengan IP ni sebenarnya banyak benda yang kita nak highlight, tapi hari ni kita fokus on mengapa kita mesti daftar IP. Okay, saya ucapkan selamat datang juga kepada kawan-kawan yang daripada luar UMK, sebab kita buka ni bukan hanya untuk UMK saja, tapi rakan-rakan daripada universiti luar juga. Sebelum saya serahkan majlis kepada penceramah kita, saya nak jemput dulu pengarah-rakanan Prof IR Teknologis Dr. Ahmad bin Sulaiman, pengarah-rakanan RMIC UMK. Dipersilakan untuk memberi sepatah dua kata. Ya. Silakan Prof. Boleh teruskan Prof. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Terima kasih Prof Ziad, Dr. Julie atas kesempatan yang diberi untuk saya memberikan sedikit sharing session basically on today's topic, intellectual property. So saya dah paparkan slide dekat skrin ni. Hopefully you guys semua nampak clear lah, doktor-doktor, tuan-tuan, puan-puan, cik puan semua. So a little bit background about Platcom Ventures sebelum saya start. Slide saya dalam bahasa English. So saya akan present dalam bahasa Melayu lah, and probably akan jadi dua bahasa jugalah, dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. So saya akan explain a bit about Platcom Ventures. Mungkin ada yang tak pernah dengar ataupun first time dengar, ataupun pernah dengar tapi tak tahu apa Platcom Ventures buat lah.
So Platcom Ventures ni ditubuhkan daripada tahun 2014 lagi dengan kita orang adalah anak syarikat Agensi Inovasi Malaysia. So dengan kerjasama SME Corp Malaysia, kita telah daripada tahun 2014 sampai sekarang, kita adalah salah satu badan yang jaga high impact program, iaitu dana di bawah SME Corp Plan daripada 2014 sampai 2020. So dana tu basically membantu anak-anak syarikat SME yang mempunyai inovasi atau teknologi, sama ada dia licensekan ke ataupun dia sendiri produce teknologi tu untuk dibawa ke depan lah. So untuk dia further develop produk diorang untuk dibawa ke market. So pihak kami, kita orang ada dana yang boleh membantu SME untuk develop sampailah sebelum ready to enter the market, sebelum dia masuk ke market untuk jual, untuk commercial. So up to date sekarang kita dah bantu lebih kurang 200 syarikat dekat dalam Malaysia, and up to date daripada 200 tu kita juga berjaya license teknologi di antara universiti dengan company ataupun orang persendian dengan company ataupun teknologi licensing daripada company kepada company yang lain, lebih kurang dalam 220 IP daripada tahun 2014. Selain itu juga kita orang ada IP services, cuma ni part of our service di Platcom Ventures. IP services kita orang basically seperti IP agent yang lain, kami buat patent, trademark, copyright, ID, GI dan semualah. So that's a bit about Platcom Ventures. So maybe kita boleh start dengan topik hari ini, sharing session on intellectual property. Basic of intellectual property. So saya rasa semua orang tahu bila kita cakap intellectual property ataupun harta intelek, apakah ia? So kita ada IP is a general word. Basically orang jangan confuse bila cakap IP je dia ingat patent. Bila IP je patent, bukan. Intellectual property ataupun harta intelek ni ada banyak cabang. Kita ada patent, kita ada trademark, kita ada copyright, kita ada utility innovation, kita ada geographical indication, industrial design, dan few other things lah, which is semua tu bawah skop harta intelek ataupun intellectual property. So basically IP, apa yang kita tahu, is a creation of human mind. Basically apa yang dia masukkan bila kita cakap pasal creation of human mind ni, dia cakap pasal invention, literary, artistic word, it can be design, it can be symbols, it can be names, it can be images used in commerce, untuk perniagaan atau apa-apa benda lah. So kenapa perlunya IP ni, nanti kita akan go through lagi dekat slide-slide kemudian ni. Cuma kita nak tahu is IP is all about the creation of human mind. Maksudnya kita sendiri yang produce, kita buat, idea tu datang dari kita. Kita mungkin yang antara yang terawal buat benda tu. And what is the nature of IP? Basically, nature of IP, we talk about intangible, we talk about exclusive right, conferred under the law. IP juga most of them are registrable and some are not. So kita akan tahu juga what kind of IP yang tak boleh register. Saya ulang balik bila saya kata IP tu, saya tak bermaksud patent saja. Kita cakap pasal semua benda yang merangkumi IP lah. So ada yang boleh protect, ada yang tak boleh. Memang it's a worldwide agreed or practice that certain benda kita tak boleh protect. IP ni juga can be territorial, kecuali copyright. So bila kita jumpa orang, bila kita berborak dengan company, kita berborak dengan other researcher, when we see their slide, for example even for my slide, kalau Dr. Prof semua boleh nampak kat bawah tu ada C bulat, which is a copyright sign. Maksudnya even slide ni pun kita orang dah copyright lah. Maksudnya nak guna untuk certain things boleh, tapi nak guna untuk
penjualan ke, apa-apa yang melibatkan jual beli, kena minta izin, dia macam tu. Nature of IP juga, kita cakap pasal essential part of your marketing or branding. Dia membezakan menjadi faktor yang membezakan kita dengan orang lain. Itu bezanya bila kita protect kita punya IP ni. So bila kita buat marketing, bila kita buat branding, especially kalau kita tengok trademark ataupun copyright, benda tu boleh membezakan antara perniagaan pihak A dengan pihak B. For example, kita ada McDonald. So bila McDonald ni, kalau kita cakap pasal copyright, later on I can further explain. Dia copyright, dia trademark kan dia trademark kan nama dia McDonald's ataupun KFC, finger licking goods, benda-benda tu diorang dah protect. So bila kita sebut benda tu kita tahu, oh ni KFC, yang ni McDonald's. So benda tu yang membezakan. Which is banyak company bila diorang ada IP macam ni akan guna benda tu sebagai marketing ataupun branding lah. Selain tu nature of IP juga is a time bound except for trademark dengan geographical indication GI. So setiap IP tu ada dia punya time lah. Macam patent nanti bila kita go through kita tahu apa dia punya, berapa lama dia boleh cover. UI, utility innovation berapa banyak, berapa lama dia boleh cover benda tu. So kita akan lebih tahu lebih lanjut nanti dalam slide ni bila kita go through. Hopefully dalam pukul 11 habis insyaAllah kita akan tahu lebih exclusive right berkenaan dengan IP, also right to exclude others from exploiting the IP against infringement. So let's say ada orang nak tiru, ada orang nak infringe, so kita ada right untuk stopkan orang tu. So registerable IP, what type of IP yang kita boleh register, kita ada macam saya cakap tadi, kita ada patent, kita ada trademark, kita ada industrial design, kita ada integrated circuit layout. Selain tu kita ada voluntary. Voluntary ni basically macam copyright, plant variety. So kalau plant variety pun nanti ada detail dia. And then kita ada juga non-registerable. So non-registerable ni paling senang kita cakap trade secret. So trade secret, for example macam Coca-Cola. So untuk air Coca-Cola ataupun rempah KFC for example. So benda tu adalah trade secret. Tak semua orang tahu. Yang tahu tu mungkin ada 2-3 orang, which is 2-3 orang tu pun tak tahu antara satu sama lain. Dia mungkin tak kenal antara satu sama lain. Dia pun tak tahu orang tu duduk mana. So tu antara kita orang panggil trade secret untuk jaga sebab dia punya market untuk business dekat situ. Okay, so kita pergi kat next slide. Saya akan cakap lebih detail nanti about all the IP. Benefit of IP rights. So bila kita cakap pasal IP right ni, first dia differentiate. So dia differentiate your business from your competitor, seperti yang saya cakap tadi. For example, paling senang kita nak nampak bila cakap pasal IP ni, for example yang paling senang lah kat Malaysia ni, tudung. So bila tudung, orang tahu bila dark, orang tahu design dark tu macam mana, harga dia macam mana. So dark tu ada branding diorang sendiri, diorang ada diorang punya trademark sendiri macam tu. And then IP right can be sold or licensed, which is providing an important revenue stream lah. Bila kita ada protection untuk certain IP ni, for example patent. So patent tu kalau let's say produce dalam university, kita come up with a innovation ataupun product that can that are not available in the market, boleh jadi produk baru yang mungkin untuk bisnes lagi bagus sebab mungkin produk dia murah, semua benda murah ataupun dia punya production lagi cepat, dia punya proses lagi mudah. So mungkin ada syarikat besar ataupun mana syarikat yang berminat untuk license teknologi tu. So bila kita protect IP tu, benda ni boleh jadi one of our revenue stream lah untuk generate income to do commercialization. Selain itu juga IP right boleh offer customer something new and different. So bila kita dah lama sangat buat business, kita dah terlampau selesa dengan kat mana kita ada, there's a time yang kita panggil transformation. Kita perlukan sesuatu yang baru atau different. So
bila kita memang dah buat satu bisnes tu ataupun kita dah buat research berkenaan satu benda tu, kita dah memang expert dalam tu, so kita tahu apa yang kita nak improve, apa yang kita nak ubah, apa yang kita nak tambah. So dari situ kita akan buat sesuatu yang mungkin improve version yang lebih baik. Dari situ kita boleh offer customer sesuatu yang baru. So yang tu kita boleh protect juga sebagai IP. Kalau ia sesuatu yang berbeza lah. Selain itu, IP right can form an essential part of your marketing or branding intangible asset, seperti yang saya cakap tadi lah. So biasa orang akan guna ni untuk marketing and branding. Dan selain itu juga, it can be used as security of loan. So sekarang ada serta IP yang kita boleh guna untuk orang kata cagar untuk buat loan ataupun apa-apa bantuan. Benefit of having well-maintained IP right for business. So saya cakap sikit berkaitan dengan business lah bila kita ada IP ni. So bila kita buat business ni, IP ni dia protects against infringement by others and ultimately defend in the court for your sole right to use, to make, to sell or to import. So bila kita ada IP, kita protect diri kita. Kita protect business kita. Sebab kita dah ada bukti yang benda tu adalah hak milik kita. So let's say researcher ataupun para peniaga, diorang ada buat protection untuk IP, regardless lah patent ke trademark, copyright, and then tiba-tiba ada pihak lain, pihak B for example, buat benda yang sama ataupun buat benda yang mengelirukan orang ramai ataupun pembeli, pengguna. So benda tu kalau kita ada justification, benda yang orang tu buat sama dengan apa yang kita buat ataupun benda yang orang tu buat mengelirukan apa yang kita buat, benda tu kita boleh lawan lah kalau kita ada IP. For business or even for researcher lah, kalau university ni dah produce research on this item, this project, and then tiba-tiba ada universiti lain buat benda yang sama. So kalau kita dah protect IP, kita boleh ambil tindakan dalam benda tu. So selain itu juga, it stop others from using, making, selling or importing without your permission. So IP ni bila kita protect, dia akan buat limitation kepada orang lain untuk buat benda yang sama ataupun jual benda yang sama ataupun tiru benda yang sama tanpa minta izin kita. So IP biasanya bila, let's say kalau kita license kepada company, universiti mesti boleh guna IP tu untuk pembelajaran, tapi untuk bisnes diorang tak boleh guna dah lah sebab kita dah license kepada company lain. So sama juga bila company lain diorang buat produk tu, diorang tanpa izin kita, diorang tak boleh nak produce benda tu. And then dari situ bila kita ada IP ni, kita boleh dapat royalty. Bila kita dapat royalty tu adalah melalui IP license lah. So bila kita, let's say University UMK licensekan teknologi, for example you guys ada teknologi macam PPE, baju protektif untuk equipment yang baru kan sebab COVID ni for example. So you guys produce one PPE yang berbeza dengan orang lain. And then mungkin ada company berminat untuk guna cara you guys produce PPE tu. Dan dari situ diorang berminat untuk license semua tu. Dari situ yang kita, universiti tu ada hak untuk dapat royalty daripada jualan sebab diorang dah license teknologi tu. Selain tu kita cakap pasal exploit through strategic alliance, and then we can make money lah by selling the IP itself. So kita akan ada beberapa pasal IP rights, licensing, kita ada outright sales. So that's how we can dapat balik duit tu, duit daripada IP yang kita produce based on minat atau potential business. Next is different type of IP. Saya rasa banyak orang tahu pasal benda ni sekarang compared to 10 years ago lah. So first kita cakap pasal patent. Selain tu kita ada trademark. So usually kalau kita nampak kat mana-mana logo ke apa, kalau kita nampak TM maksudnya trademark lah, logo, ataupun R bulat. Kalau R bulat tu maksudnya dia dah apply trademark, and trademark dia registered, maksudnya dah berjaya di harta intelekkan benda tu, so dia akan jadi R bulat biasanya.
And then kita ada C bulat. C bulat ni kalau kita nampak macam saya katalah kat slide bawah tu, C bulat tu maksudnya kita dah copyright benda tu. Maksudnya benda ni hak milik ataupun hak penggunaan that particular person lah, ataupun syarikat ataupun researcher ke, individu ke, universiti ke. So kalau nak guna slide tu untuk certain education wise boleh minta izin lah. Kalau untuk jualan kena minta izin juga. So masa tu yang kita kata kita ada rights for the IP itself lah. Then kita ada industrial design, basically design of the product itself lah. Mungkin produk tu tak boleh dipatentkan, tapi design of the product tu adalah sesuatu yang berbeza. So tu pun kita boleh protect benda tu. Kita juga ada macam yang nampak ni bawah ni kita panggil IC circuit lah. So macam engineering, so diorang ada IC circuit, maksudnya diorang produce IC circuit tu sendiri. So tak sama dengan apa yang ada kat market. So benda ni pun boleh diprotekkan. Kita ada macam saya cakap trade secret, di mana kita tak patentkan, kita tak buat benda, tapi kita tahu benda tu orang lain tak tahu. So kita boleh trade secretkan benda tu. Dan kita ada geographical indication. So geographical indication ni nanti saya akan bagi lebih lanjut sikit lah dekat slide-slide selepas ni. And then kita start dengan patent dulu. Patent basically is an exclusive right granted for an invention which is a product or a process that can provide a new way of doing something or offer a new technical solution to a problem. A simple way kita cakap, bila kita buat research for university for example, ataupun company, bila diorang buat R&D, diorang dapat satu produk ataupun proses yang diorang tahu tak ada available dekat, at least kat Malaysia lah, worldwide lagi better. At least benda tu tak ada lagi. So bila kita tahu benda tu tak ada, and then benda tu ada potential untuk kita commercialkan, untuk kita jual, and benda tu involve inventive step, maksudnya benda tu baru yang orang lain tak pernah buat cara tu untuk come up with that product. So benda tu kita boleh consider as boleh dipatentkan. As long kita nampak benda tu as a product lah. Usually kalau patent ni biasa kita tahu one product ataupun proses. So it can be like functional features, methods and processes that make things work. So invention tu dia cover how the things work, macam mana benda tu bergerak, macam mana benda tu berlaku, and macam mana kita buat, macam apa yang kita perlu buat untuk benda tu, what they are made of and how they are made of basically. So patent ni cover up to 20 years protection terms. Memang once you protect a patent, memang dia akan cover up to 20 years protection terms. So dia punya kriteria basically ada 3 je untuk patent ni. Dia kena novel atau baru, dia involve inventive step, dan dia juga boleh dipasarkan. Let's say industry applicable, maksudnya produk tu kita nampak boleh dijual bila nak siap ke something like that. So benda tu kita boleh patentkan. Next kita cakap pasal novelty lah. So antara 3 benda kriteria tu saya akan go through a bit lah. Kita cakap pasal novel. Novel ni dia basically kita cakap is not disclosed anywhere in the world. Disclosure can be made and in any form of written publication, oral disclosure, use or in any way. So let's say kalau kita produce sesuatu yang baru, ni yang selalu kita selalu nasihatkan kepada researcher lah. Bila produce sesuatu yang baru, kalau kita sebagai researcher ataupun orang yang producekan produk tu, kita patut at least tahu kalau let's say benda tu baru, memang tak ada. So, kita yang buat kan, so basically we have the knowledge. So bila kita buat benda tu, kita tahu benda tu baru dan tak mudah siapa-siapa buat. So seeloknya biasanya kita nasihatkan kepada universiti lah, researcher, kalau boleh jangan buat apa-apa disclosure dari segi publication, sebab nak dapatkan journal ke apa, ataupun oral disclosure, maksudnya kalau kita pergi event tu, kita jumpa dengan orang tu dan kita bercerita apa yang kita buat, everything, padahal kita tahu benda tu tak ada lagi, tapi kita cerita ke orang tu. Let's say lah kalau kita bercerita dekat salah orang yang memang
ada background ataupun knowledge pasal benda yang kita buat tu, so dia boleh copy benda yang kita buat. So tu bahayanya. Ataupun any type of advertisement cakap pasal benda tu padahal kita tak protect lagi. So kalau kita nak maintain novelty dia, maksudnya kalau boleh sebelum kita nak bercerita ke orang, kita pergi jumpa IP agent ataupun kalau kat universiti kita ada RMC untuk at least kita protect benda tu dulu. So that dia tak ganggu kita punya novelty research lah nanti. And second, kita cakap pasal inventive step, which is something that is not obvious to a person's skill in the art. So inventive step ni for example, nanti saya akan ada contoh lah. So benda ni bila orang yang ada skill, orang tu tengok, orang tu susah nak buat sebenarnya. Melainkan orang tu kena reverse engineering ke apa ke, tu which is proses yang agak panjang untuk dia buat benda tu. So dia berbeza dengan kita tengok, ni kau buat ni je kan, kau tambah ni, kau dapat ni. Tu yang obvious. So bila something yang obvious, inventive step tu tak ada. And then next is industrial applicable. Macam saya cakap, has at least one use or application in the industry. Maksudnya sekurang-kurangnya ada orang boleh guna benda tu bila benda tu atau produk tu siap, sama ada industri ke, end user ke apa ke, tu terpulang lah, but at least kena ada satu application lah in the industry. So this is a sample of patent draft ataupun patent yang telah kita protect lah dekat MIPO. MIPO adalah Malaysia IP Office. So bila kita protect ni, kita akan ada office yang akan continue apa yang kita apply lah. So basically universiti akan pergi kepada IP agent, time tu dia akan protect benda tu, dia apply for protection, sama ada patent ke trademark. Tapi yang saya tunjuk kat slide ni, yang ni basically is a patent lah. So dalam tu akan ada patent details. So bila ada patent yang sebelah kiri tu kan nampak US patent. So this is type of US patent punya paper lah. Macam mana details dia, everything. Malaysia punya belah kanan sampel. So detail dia akan ada lagi kat bawah tu biasanya bila kita protect. So dia akan ada beberapa claims yang dia minta dalam tu. So bila benda ni nak go details nanti, insyaAllah maybe kalau ada masa lagi kita boleh go details on patent itself. Patent saja agak complicated. So kita kena buat novelty search, kita kena tengok dulu benda tu novelty ke, baru ke, tak baru ke, ada orang pernah buat ke. And then kita come up with a paper lah, paperwork. Dalam paperwork tu kita ada mention beberapa claim, apa yang baru, apa yang membezakan benda tu, apa yang buat benda tu baru. Dalam setiap claims tu kita boleh mention lah. So yang tu biasanya kalau kita cakap researcher, susah sikit dia nak buat. Sebab researcher tends to bercerita semua benda, dia akan bercakap semua benda. So bila kita buat paperwork, paper untuk patent ke apa, kita tak boleh terus cakap macam mana kita buat everything. Kalau tak, orang boleh tahu, orang boleh reverse engineer benda tu. So biasanya IP agent akan ada cara lah untuk dia play around the words supaya benda tu betul, and at the same time orang lain tak boleh baca, just orang tu baca, orang tu terus tahu apa orang tu buat. So tu gunanya bila kita ada IP agent lah, bila kita hire IP agent untuk bantu kita buat rather than researcher tu sendiri yang buat. Sebab output dia tak sama kadang-kadang. And then next, kita ada utility innovation. So utility innovation is still bawah kategori patent lah. So it's an exclusive right granted for a minor invention which does not require to satisfy the test of inventiveness as required for patent. So kita patent pada 3 benda kriteria tadi, inventive, novelty dan industrial applicable. So utility innovation ni maksudnya diorang novel, diorang ada industrial applicable, tapi diorang punya inventive step tu weak, lemah. So biasanya benda ni patent agent akan nasihatkan kalau rasa memang ada potential untuk market benda ni, untuk jual ataupun ada orang berminat nak guna ke apa, go for protection as a utility innovation. So cuma disadvantage utility innovation is that
kita hanya boleh claim satu benda je dalam tu. We need to fulfill only two requirement lah, macam saya kata novelty and industrially applicable, quicker and easier to obtain. We can only claim one claim dalam paperwork tu of for any field of the technology lah. So utility innovation ni dia ada time bound dia, which is usually maximum up to 20 years. Tapi usually diorang buat 10 campur 5 campur 5 subject to use. So that's the weakness of the utility innovation. But to make things clear, utility innovation ni dia lebih kurang pattern, cuma dia kurang satu which is dia kurang the inventive step sahaja. So pattern kita boleh claim banyak. Kita boleh buat claim kita 10, 20 whatever dalam tu. Tapi utility innovation ni kita hanya dibenarkan buat satu claim saja untuk paper protection kita tu. And then kita ada, saya tunjukkan contoh antara utility innovation dan mungkin produk yang boleh dipatenkan. So for example, kalau kita talk yang atas tu, pensel campur pemadam. So benda tu sesuatu yang obvious, kita hasilkan pensel yang ada pemadam. So basically kalau talk yang gambar atas tu, kita nampak dia punya inventive step dia tu agak lemah kat situ. So dia boleh jadi produk, tapi mungkin untuk protection dia tak boleh jadi pattern. Sebab benda tu adalah benda bila kita tahu is direct macam orang kata direct translation, direct process. Basically pensel dia letak pemadam kat belakang, so jadilah pensel ada pemadam. Ataupun berbeza dengan yang kedua. Bila yang kedua tu kita tengok pensel campur pemadam, tapi bila kita tahu produk yang dia hasilkan tu, kalau kita tahu pensel yang belakang ni, kita tak tahu apa benda tu sebenarnya. Kalau kita tengok biasa, kita tak tahu apa benda tu. Adakah benda tu obvious pemadam, kita tak tahu. Tak sama macam dengan yang atas tu. Atas tu kita tengok, kita dah tahu, okay tu pemadam. Dan yang bawah tu berbeza. So adakah benda ni novel? Yes. Mungkin boleh jadi ada novelty dekat situ. Adakah benda ni obvious? Kita boleh cakap mungkin tak obvious sebab kita tak tahu sama ada benda tu pemadam ke, mungkin benda lain ke. So that's how you play around on your products. Sama ada benda tu boleh dipatentkan ke atau tak boleh patent. Kalau tak boleh patent, at least boleh jadi utility innovation ke macam mana. So that's a bit about patent and utility innovation. Ni antara contoh juga patent. So dia ada product and process. So ni contoh yang for example product dia apparatus to siphon the fluids. Dia punya process is the method of siphoning fluid utilizing the apparatus. So ni basically produk dia siphon fluid tu sendiri dan dia punya proses adalah cara kita nak guna benda tu. So benda ni boleh dipatentkan. Then antara contoh lain yang kita boleh cakap adalah kasut yang bila kita tengok Michael Jackson, bila dia buat show, dia boleh ke depan macam melawan gravity. So tu bukanlah skill tarian sebenarnya. So bukanlah bila kita tengok orang tu boleh ke depan tu kita macam wow, hebatnya dia macam tu, bukan. Sebab sebenarnya inventor tu which is kalau kita tengok untuk patent ni, kalau kita boleh google nanti patent US patent number dia tu, dia punya inventor adalah Michael Jackson sendiri, Michael L. Bush, Dennis Tompkins. So basically diorang come up with a anti-gravity move in the Smooth Criminal music video, achieved by use of wire to enable him to appear to be able to hold like 45 degree lah angle bending forward. So basically Michael Jackson worked with the co-inventor to create special shoes which will enable him to perform the same stunt in front of live audience when tour. So bila dia buat music video tu, Michael Jackson macam terfikir macam okay, I nak buat show, I nak show tu boleh buat benda yang sama dalam video clip yang I buat tu. So they come up with a design, kalau tahu kat tepi ni ada design macam mana dia buat kasut tu, dia buat surface tu yang biar bila kaki tu towards lean ke depan 45 darjah. So macam mana boleh nampak macam dia ke depan 45 darjah macam tu. Itu semua adalah hasil daripada idea Michael Jackson, Michael L. Bush dengan Dennis Tompkins tu untuk produce kasut ni. So sebab diorang dah produce and kasut ni tak ada kat mana-mana masa tu.
memang tu jadi trademark. Even orang menari, orang buat pergerakan macam tu semua tu adalah trademark. So kasut tu dia terus protectkan lah as patent sebab dia claim by kasut ni boleh gerakkan dia 45 darjah static macam tu untuk lawan gravity and everything. So dia ada slot yang boleh detach and engage with the hinge member by simply sliding the shoe wearer foot forward. So basically kalau let's say kalau you pakai kasut tu you ke depan, ada benda yang akan berlaku masa tu kat kasut tu. Tu yang dia boleh ke depan macam tu, static anti-gravity. Maybe kita boleh tahu contoh lain juga, innovation knows no boundaries. Basically kalau tengok kat gambar tu kita nampak orang tengah tidur and then it's typical that we human being susah nak bangun tidur. Ada time yang kita memang susah bangun tidur. So for example macam Samuel L. Applegate ni, dia buat device for waking person from sleep. So ni pun protected, patent, dia dah patentkan benda ni. Kalau kita boleh nampak kat device tu, basically a set of small blocks made of light wood, preferably cork, automatically release and fall into the sleeper's face when the alarm goes off. So kalau kita pernah tengok cerita Mr. Bean ke apa, so ada time yang macam kita susah nak bangun tidur. Bila kita nak bangun tidur tu 10 kali alarm ke apa, susah nak bangun. So dia come up with a solution where okay, saya nak bangun pukul 9 pagi. So jam kat dinding tu dia set pukul 9. Once dia reach pukul 9, akan ada proses atau method yang berlaku yang akan buat benda tu akan jatuh kat muka dia dan dia terus bangun. So memang kita macam perlu ke benda ni kan, tapi kalau kita tengok this was patented back 1882, maksudnya dah lama sangat orang dah patentkan benda ni sebab mungkin kita rasa ianya tak perlu, tapi bila kita buat benda ni mungkin akan ada orang beli. Memang akan ada orang beli, sama ada orang tu akan guna ataupun orang tu akan buat untuk cerita ke lawak ke, commercial value tu tetap ada kat situ. So kita boleh tahu contoh lain juga, yang ni anti-eating face mask. So kalau kita tengok pun benda ni orang protect since 1982. Basically orang tu buat mainly to those who are exposed to food constantly, yang jenis kau makan ataupun chef ataupun tukang masak kat restoran ke apa. The device allow the wearer to breathe and talk. It locks with a small padlock and can be used to fight unhealthy habit from overeating to smoking. So masa orang ni mungkin lah Lucy L. Bambi masa ni, maybe dia pun kerja chef ke ataupun dia kenal orang yang kerja chef ke macam mana. Dia tahu setiap kali masak tu akan ada rasa, akan ada rasa makan, ada nak rasa taste benda tu sedap ke tak. So dia nak avoid daripada berlakunya overeating. So dia come up with this kind of product ataupun benda, produk yang boleh avoid orang daripada overeating ataupun smoking. So basically kita tahulah benda tu ada pagar, and then orang kalau nak isap rokok pun susah nak masuk dalam tu. Sama lah macam kita nak makan makanan. So walaupun kita rasa perlu ke benda ni, tapi bila kita ada idea macam I mean like kita dah terbiasa dengan orang cakap alamak aku ni gemuk lah, aku kuat makan lah, aku rasa aku macam lagi selera makan aku lagi tinggi lah setiap hari lah apa. So sometimes kita datang idea macam kenapa aku tak buat benda yang untuk avoid aku makan. Aku letak mangga, kalau tengok kat gambar tu dia letak mangga kat tepi tu, maksudnya memang susah nak buka. Kalau dia nak makan, dia teringin sangat nak makan lapar, dia memang kena work hard lah sampai nak buka mangga and everything. So dia jadi idea, they come up with a drawing, they come up with a prototype, and benda tu boleh digunakan sebenarnya. Cuma kita tak tahu adakah orang akan memang beli untuk pakai ke tidak, tu terpulang. Kadang-kadang orang just protect untuk simpan dia punya idea tu untuk jadikan hak milik idea dia, sebab kita tak tahu 5 tahun kemudian benda tu boleh jadi sesuatu yang wow, sesuatu yang boleh jadi produk yang bagus untuk digunakan lah. And then kita boleh tengok pada benda yang non-patentable subject matters. Basically kalau kita, macam saya cakap tadi lah, ada benda yang kita boleh patent, ada benda yang kita tak boleh patent.
So non-patentable ni basically kita cakap pasal discoveries, scientific theories, mathematical methods, so literary, dramatic, musical or artistic works, benda tu kita tak boleh patentkan. Schemes, rules or method for doing business, performing purely mental act or playing games, benda tu kita tak boleh patentkan. The presentation of information or some computer programs, benda tu kita tak boleh patentkan, tapi dia ada IP lain lah, basically benda-benda yang kita tak boleh patentkan ni. Plant or animal varieties, method for the treatment of human or animal body by surgery or therapy is medical punya part lah. And any subject matters that is against public policy or morality. Benda-benda macam tu kita tak boleh patentkan. Kecuali macam kita tengok computer programs, music, musical or artistic work, kita tak boleh patentkan, tapi kita boleh protect sebagai maybe copyright, trademark, sekian. Next, patenting basic guide. Basically, guide is to avoid early public disclosure. Kita conduct research on technical novelty and commercial market before filing. Basically, bila kita nak buat patent ni, kita avoid daripada bercerita kat orang. Kalau kita rasa benda tu baru, kita try tahan diri daripada bercerita kat orang. And then, bila kita rasa benda tu memang baru, memang tak pernah tengok, kita try buat research on technical. Kita panggil novelty search lah. So, kita nak tahu benda ni baru ke ataupun tak baru ke, untuk kita buat filing tentang kita punya finding tu lah ataupun research. Dan kita boleh buat file locally first, which is bila kita protect IP, biasanya kita duduk Malaysia, kita protect IP tu dekat Malaysia dulu. Then kita akan ada timeline yang kita boleh protect dekat certain country yang kita rasa negara-negara tu ada potensi untuk tiru apa yang kita buat. So bila kita buat benda tu, kita boleh drop the international application lah if there is no interest in development in reasonable time. Let's say kita dah ada produk tu dah siap and kita dah patentkan, and then kita rasa memang it's a final product yang memang kita tak ada apa-apa improvement lain yang kita nak buat. So kita rasa ada negara yang berminat dan mungkin ada potensi untuk dia curi idea buat apa yang kita buat tu. So kita boleh protect kat negara tu. So bila kita protect kat Malaysia, kita akan ada 12 bulan macam tu untuk kita decide sama ada kita nak protect kat luar negara dan negara mana yang kita nak protect. And then the last patenting basic guide is basically periodically purge patent portfolio lah. Then kita ada filing stage. Yang ni bila kita nak buat filing patent agak complicated. So stage dia agak banyak. Kita ada prior art search, macam saya cakap, bila kita ada benda baru, kita nak tahu benda tu baru memang baru ke ataupun kita ni shock sendiri benda tu baru ke tak. So kita tengok macam benda ni kita tak pernah jumpa, tapi bila kita buat prior art search, kita buat novelty search tu, kita perasan orang ni dah pernah buat. Negara, orang researcher kat negara ni pernah buat, universiti ni pernah buat. So dari situ kita dah tahu kita punya sebenarnya tak barulah dan mungkin kita tak boleh patentkan produk tu. And then lepas kita buat prior art, kita akan buat patent drafting. Patent drafting ni basically sama ada RMC. Kalau setiap universiti kita akan ada RMC lah. Kalau personal, dia akan liaise directly dengan syarikat-syarikat IP agent lah untuk buat drafting. So IP agent ni ada cara untuk diorang drafting setiap paperwork lah. So biasanya diorang akan fahamkan dulu teknologi tu, and then dari situ baru dia akan draft. And dia akan tunjuk kepada researcher atau klien apa yang diorang draft tu, benda tu betul ke tak? Sama tak apa yang ada dekat fikiran researcher tu sendiri? Memang sama tak? Tally tak? Sama tak page apa yang dia cakap? So kalau betul, then baru dia buat drafting. Lepas dia buat drafting, baru dia buat local filing. Local filing basically kalau ikut negara lah. Kalau kita file dekat Malaysia, kita duduk Malaysia, kita file kat Malaysia. So local filing dia kat Malaysia. Kalau kita duduk kat luar negara, South Korea, kononnya kita jadi researcher kat Korea ke apa, biasanya dia akan at least protect kat Korea dulu. So tu yang kita panggil local patent filing. And then kita ada PCT, foreign filing, which is macam saya cakap within 12 bulan tu, daripada local filing kita boleh decide sama ada kita nak protect benda ni kat negara luar ke tak. Kalau kita rasa potential untuk commercial tu besar,
And then kononnya negara China for example ada possibility untuk tiru benda tu, untuk buat benda tu. So kita ada timeline yang mana kita boleh buat PCT ataupun foreign filing. Next type of IP is basically trademark. Trademark ni agak common kat Malaysia. Biasanya kat Malaysia ni paling banyak trademark, copyright. Patent tu kurang sikit lah. And mostly patents daripada universiti lah yang kita tengok atau kita nampak. So trademark ni kalau kita macam saya cakap tadi, kalau kita tengok, kita jalan mana-mana kita nampak TM ataupun nampak R bulat. So TM maksudnya dia buat filing lah ataupun dia memang dah biasa guna benda tu, so dia letak TM. Bila kita nampak R bulat tu maksudnya benda tu dah registered. Maksudnya pergi kat MyPo Office, MyPo Office accept, kata tak ada apa-apa halangan, tak ada apa-apa bantahan daripada pihak lain pun. So dia boleh bagi registered trademark lah. So bila dah dapat registered trademark, kita ada hak untuk guna R bulat tu. So a trademark basically is a sign which can distinguish one person good and services from those of others or competitors. It protects your business identity. Basically dia protect daripada start dengan 10 tahun lah. Tapi kita boleh tambah. Kita boleh renew every 10 years. So trademark ni senang sikit. So kita protect dulu 10 tahun. Let's say kita ada business tu still berjalan the next 10 years, kita boleh renew. And then kalau berjalan lagi kita boleh renew. It can be for example words, logo or combination of both. Macam for example macam McDonald tu kita nampak M which is words or logo, and then dia adalah I'm loving it lah apalah, so dia boleh combine juga benda tu. It can also be advice, it is also can be a device, brand, heading, label, ticket, name, signature, words, letter, numeral or any combination of these items. So bila kita kata trademark tu dia more towards logo, wording, nombor, so benda yang kita buat. So benda-benda tu kita boleh protect as trademark lah, ataupun kita boleh registerkan as a trademark untuk for business for example. So kita tak nak orang lain guna logo tu untuk business. So kita boleh buat benda tu untuk avoid orang apa-apa confusion daripada future customer atau client. Kononnya dia logo kita biasa tengok for example Bernas, logo dia macam colour yang tu kan. So orang lain pun guna Bernas juga. Bukan nama Bernas, maybe guna nama lain tapi colour semua sama. So dia menimbulkan kekeliruan kepada pengguna tentang produk tu. So Bernas boleh for example boleh guna legal action lah basically untuk halang orang tu daripada buat bisnes ataupun continue guna logo tu ke. So akan adalah cara bila kita nampak orang guna apa yang kita buat tu. Then criteria for trademark registrability macam biasa juga, inventive, non-descriptive, distinctive ataupun distinguishable lah. Maksudnya benda tu memang sangat berbeza, tak sama macam orang lain lah. Maksudnya memang kita je yang pakai benda tu. So trademark should not cause confusion to existing, prior or more well-known trademark. Macam saya cakap tadi, bila kita buat trademark ni, kita tahu kita tak confuse kat orang lain. So bila kita nak protect for trademark, for example, bila kita pergi ke IP agent ke apa, IP agent tu akan buat search of typical words ataupun logo. So nanti dia akan advise kita lah basically, kata oh logo macam ni dah ada, maybe kita nak ubah logo lain, macam tu. So for business, trademark ni agak penting sebab kita nak orang tahu bila dia sebut benda tu, orang tahu oh tu business tudung for example. Kalau kita sebut McDonald, orang tahu tu makanan. So kita membeza, benda trademark ni boleh membezakan kita punya business kita dengan business orang lain lah basically. And type of trademark, if you can see that, traditionally device, brand, heading, label, ticket, name, signature, letter, numeral or any combination of this is type of trademark. Non-traditional can be hologram, motion, color,
non-visible signs, sound, sekarang smell pun dah boleh buat trademark, taste pun dah boleh buat trademark, 3D features such as any shape pun dah boleh buat trademark dah sekarang. And then newly added, benda ni basically newly added in compliance lah, maksudnya dalam trademark ni diorang ada benda-benda baru. So sekarang sound, smell, taste semua dah boleh kita trademarkkan lah. So ni adalah contoh-contoh logo. Kalau kita tengok macam McDonald, dia ada simbol, dia ada slogan, I'm loving it. So dua-dua tu diorang dah trademarkkan, which is dah registered lah. Macam orange, it's a colour. So colour pun orange, walaupun benda tu common, tapi logo, sebagai logo dia letak orange, nama dia TM tu. So dia dah trademarkkan juga benda tu. Sama dengan kalau kita tengok logo type ni, logo type maksudnya logo dalam logo tu ada huruf lah, VW. Kita tahu Volkswagen. So dia punya VW. So bila orang tengok kereta ni, orang tahu kereta ni kereta Volkswagen. So colour biru dia dengan tulisan VW dia. Kita kalau siapa yang tahu pasal fashion, kita tahu Christian Louboutin punya red sole. So bila kita nampak orang jalan pakai kasut kat tapak, especially kasut perempuan lah, high heels dia tu kat tapak, dia tu ada warna merah. So kita tahu tu brand Christian Louboutin. So we know that it's a high brand ke something like that. Sebab Louboutin dia come up with that idea that dia ada, setiap kasut dia akan ada red soles. Tak kisahlah kasut lelaki ke kasut perempuan, memang akan ada benda tu. So bila kita jalan, untuk orang yang jenis sukakan fashion, yang jenis suka benda bergaya, suka benda mahal, bila orang tu tengok orang tu pakai kasut tu, orang tu tahu, oh tu Christian Louboutin. Tu antara trademark dia sendiri bila orang tengok. So macam Toblerone, kita tahu kotak dia macam tu. So bila kita tahu coklat dia bentuk gunung macam tu. So bila orang tengok, orang tahu tu dia punya trademark. Toblerone unique shape lah, macam kita cakap tadi. And then kita ada 100 plus. Kalau 100 plus kita nampak nombor 100 kat dalam tu. So it's a numeral trademark. So bila orang tengok nombor 100 tu, straight orang akan tahu, oh it's 100 plus. And then kita ada famous trademark lah, for example Coca-Cola, kita ada Apple, kita ada macam brand kasut sport, kita ada Nike. And then kalau apps yang kita biasa gunakan handphone kita tu, kita ada WhatsApp. And then kalau kereta yang biasa kita nampak kat luar lalu lalang tu, yang branded car ke apa, biasa diorang akan trademarkkan diorang punya brand. So macam kita Mercedes-Benz. So bila untuk logo bintang tu, tulisan tu, orang tahu kereta tu. And then macam daily use punya benda, berus gigi, ubat gigi, kita tahu biasa orang cakap Colgate. Biasa kita cakap nanti belikan Colgate, belikan ubat gigi. Walaupun sebenarnya brand tu can be Colgate, can be Safi, can be whatever type of brand of baru gigi. Tapi kita dah jadi terbiasa bila kita bercakap dengan mak ayah ke, bila dia tahu nak pergi kedai, belikan Colgate, belikan ubat gigi, macam tu. And then kalau apps yang famous sekarang kita guna, kita ada Twitter. So gambar burung, orang tahu tu Twitter. And then kita ada Google, kita ada juga sekarang orang tengah guna Spotify. So ada macam company, for example PwC, kita tahu is a famous auditor company. So dia punya nama PwC, ada nama panjang dia. So dia short form kan, dia pun trademarkkan benda-benda ni. Dan kita juga ada infamous trademark. Infamous trademark ni basically macam saya cakap lah, mungkin design dia nampak sama tapi tak sama, tapi dia lebih kepada mengelirukan ataupun is more towards parody untuk orang buat. So infamous trademark ni kalau kita tengok macam ni, kita tahu Red Bull, tapi gambar yang keluar tu Deadpool, tapi kita tahu brand yang famous tu adalah Red Bull and everything. And then selain tu kita ada Shell. So instead of Shell, dia tukar jadi Hell. So benda ni ada je berlaku, orang buat. Tapi kita panggil ni infamous trademark lah, which is bila dia buat protection tu memang akan ada argument lah dengan patent agent nanti. Selain tu juga kita ada instead of camel kita ada cancer. And then instead of Puma, kalau brand kasut dia jadi Koma. Ada benda ni orang protect kan. Macam Intel Inside instead of Intel, Idiot Inside, which is even kalau kita baju pun orang tulis Idiot Inside lah, apa instead of brand Intel Inside. Sebab orang tahu Intel Inside tu orang tak boleh guna untuk
jual baju, untuk buat commercialization, dia mungkin akan kena saman. So dia come out dengan something yang macam ni nampak sama tapi sebenarnya tak sama. And then kita akan ada Adidas instead of Adidas, don't guna edited. So kita tahu bentuk bunga marijuana for example, bentuk dia memang macam tu, tapi Adidas pun ada benda macam tu dan 3 jalur. So benda ni confusing tapi sebenarnya berbeza juga. So this is a infamous trademark lah. Ataupun Nike instead of Nike, lambang Nike tu dah betul tapi dia tak tulis Nike, dia buat fake pula. So akan ada je benda-benda macam ni yang berlaku sebab orang nak buat orang lain keliru lah basically, ataupun bila dia nak jual produk dia akan cakap oh ni bukan brand Nike sebab tak sama pun, sebab dia memang tulisan tu pun bukan Nike. So dia akan argue macam tu. So generally parody is considered as a defense against trademark infringement. So yang saya tunjuk tadi tu can be part of parody lah, which is orang guna, dia nak lawan yang diorang tak infringe trademark yang sedia ada tu. So it brings to mind of the original trademark lah. So bila kita tengok hell tadi, kita tahu sebenarnya shell macam tu. So clever enough to distinguish it is not original and merely a humorous take on original trademark. So that's the term of parody lah. Biasa orang guna parody ni sebab orang just nak buat lawak, orang tak buat untuk bisnes, orang just lukis-lukis untuk nampakkan sesuatu yang opposite lah dengan apa yang nampak. So kita tahu shell, hell lebih kurang. So dia lukislah gambar logo shell tu macam gambar hantu ke apa. So tu yang kita panggil terms parody lah dalam trademark. And then cases of trademark infringement. So memang dah berlaku pun kat worldwide lah basically. Akan berlaku infringement in term of trademark ni. For example kita ada PayTM, which is PayPal fight balik sebab benda tu mengelirukan. Sebab kita nampak warna lebih kurang biru pekat, biru cair macam tu. So PayTM pun gunakan lebih kurang color scheme yang sama, nama pun lebih kurang boleh mengelirukan orang yang guna. And then kita ada Adidas and then brand lain yang guna macam Payless. Payless ni dia lawan kata diorang punya bukan 3, diorang punya 2 stripe tapi still mengelirukan sebab orang tahu Adidas punya brand akan ada 3 garisan stripe kat tepi tu. So Payless ni dia mengelirukan, so tapi Adidas fight balik lah dengan produk-produk dia. So dia ada bukti dalam bila kita apply trademark, kita kena bagi tahu sebab apa kita nak apply. Sebab logo and then sebab 3 line tu. So kita boleh guna untuk fight balik orang yang cuba guna kita punya logo yang akan mengelirukan bisnes kita lah. So kita juga ada LV, Louis Vuitton. So ada juga company guna logo yang sama tapi nama ejaan dia kalau kita tengok Louis Vuitton dia 1 T bukan 2 T. Lepas tu dia tambah pula dark kat belakang tu. So kononnya nak nampak lain. Tapi benda lain semua sama. Which is LV boleh kenakan tindakan lah infringement kepada diorang sebab benda tu mengelirukan. Sebab orang dah lama tahu LV, logo dia macam mana and benda tu boleh mengelirukan lah. And what is not infringement? So basically for example Maxis tires, yang ni bukan infringement sebab totally berbeza. Maxis dia buat telecommunication punya business. Maxis tire ni kita tahu dia buat business tire and then ejaan dia double X, colour semua, logo semua memang tak sama. Tapi bila kita sebut sama, bunyi macam sama tapi tak mengelirukan sebenarnya. So Maxis kita tahu dia bahagian telecommunication, Maxis tire tu dia buat untuk business tayar lah. Ataupun kita juga ada kononnya pernah ada case McDonald's dengan McCurry. McDonald's kita tahu well known worldwide. So McCurry ni sebenarnya adalah Malaysian chicken curry, which is diorang fight yang justify kenapa diorang tu tak infringe McDonald's. So basically diorang punya Malaysian and then chicken curry and logo semua tak sama. Cuma bunyi McCurry tu lebih kurang McDonald's, which is that's why McDonald's fight balik dengan diorang. And then type of trademark adalah goods. So macam goods ni kita boleh buat chemicals, paint, cosmetic, lubricant, fuel, pharmaceutical,
metal goods, then kita ada juga services, advertising and business, insurance and financial, construction and repair. That's type of trademark yang kita boleh buat lah. And then next, another IP, IP yang ketiga, which is industrial design. Industrial design is short form dia ID, which is features of shape, configuration, pattern, or ornament applied to article by any industrial process or means. Features which is finished article appeal to end judged by the eye. So basically period protection untuk ID atau industrial design ni dalam 25 tahun. Initial protection 5 tahun. And then dia akan further extend lah setiap 5 tahun sampailah 25 tahun. So design ni kita boleh protect juga so that orang tak boleh ikut design yang lebih kurang macam apa yang kita buat. So kalau kita tahu basikal memang basikal is typical benda dua tayar, ada handle. So yang membezakan basikal A dengan basikal B adalah design diorang. So basikal A kalau dia come up with a design yang diorang buat, so company basikal B tak boleh buat benda yang sama yang diorang buat. That's one of the benefit lah bila kita protect industrial design. Samalah dengan kerusi, kita ada kerusi 4 kaki, kita ada kerusi 3 kaki, ada kerusi 2 kaki. So benda tu akan design berbeza 4, 3, 2 kaki, tapi dari segi functionality dia pun berbeza. Mungkin 3 kaki tu tak stable, so 4 kaki tu lebih stable. So tapi still boleh protect sebab beza dia macam tu. And then registrable industrial design, basically yang design yang fulfill the interpretation of industrial design is new in Malaysia and worldwide. So kita still talk about novelty. So bila kita perasan intellectual property ni, dia memang talk pasal novelty. And then not contrary to public order or morality. Previously, an ID only had to be new in Malaysia. However, since July 2013, worldwide novelty is required to be fulfilled in order for an ID to be eligible for registration. So sebelum ni, let's say kita ada design, kat Malaysia tak ada design tu. Kat luar negara ada. Sebelum ni boleh. Sekarang MIPO dah agree dengan worldwide punya novelty is required. Maksudnya kalau kita buat apa-apa design, bila kita pergi kat patent agent, kita bagi kat patent agent tu, patent agent akan check sama ada design tu ada kat Malaysia ke tak ada. Let's say tak ada kat Malaysia, good. And then dia akan pergi pula kat luar negara, tengok ada ke tak kat luar negara. So let's say kalau kat luar negara ada, so dia tak boleh protect dia punya industrial design. And then registrable industrial design, for example, 3D features such as shape of a product. So kalau kita tengok kat slide tu, dia ada gambar kereta. So kita tahu macam, for example, Mercedes. Bila kita tengok design lampu Mercedes, design lampu BMW, kita nampak beza. So macam BMW design lampu dia lain. Mercedes dia sama ada kalau yang lama punya dia orang suka buat petak segi empat tu yang besar ataupun sekarang bentuk yang macam bulat double lah apa. So kita tahu tu Mercedes. Sama dengan macam for example Proton Saga. So kita tahu shape of Proton Saga tu macam mana. And let's say kalau kita tengok kereta for example kereta Proton yang bila dia kerjasama dengan syarikat-syarikat besar, kereta macam Honda ke apa, bila kita tengok lampu tu kita tahu ni macam Honda sikit tapi brand Proton. So that's the pentingnya ID lah. Bila kita tengok ID tu, kita tahu ni mesti kereta Honda. Ni mesti kereta ni ada buat kerjasama dengan syarikat kereta lain ke apa. So other than that, 2D features such as ornamentation or pattern lines of a product. So untuk industrial design, it can be pattern lah. Bukan pattern as pattern yang saya cakap sebelum ni pattern corak line of a product lah. Tu pun boleh jadi industrial design. And then kita ada a combination of one or more of such features. So combination of 3D dengan 2D lah. Tu pun boleh jadi one of industrial design. Then apa yang tak boleh buat as a industrial design is a method of principle of construction. So kita nak buat KLCC Twin Tower, so method of construction dia tu gambar dua macam tu kita tak
tak boleh protect as industrial design. And design of article depends upon the appearance of another article which form an integral part of the article. So let's say kalau kita tengok batang pipe tu, kat bontot dia dengan kat mulut dia depan tu, design dia, appearance dia sama, lebih kurang. And then function dia, walaupun function dia tak sama, lebih kurang juga ataupun tak berapa sama, tapi dia macam kalau kita tengok pipe tu, dia boleh ketatkan yang bahagian bontot tu bila kita masuk, kita nak sambung tu, kita pusing untuk ketatkan. Sama juga kat bahagian mulut tu. So kita buat benda tu, walaupun design pipe tu sama, dia tambahnya benda mulut tu kononnya nampak lain, tapi benda ni still tak boleh register as industrial design lah. And then article differs only in material details or features. For example, macam kat gambar tu, direct kita boleh nampak pensel lah. So pensel panjang, pendek, shape, tapi it's still design pencil. So benda tu tak boleh ID dah. Next is the features of the article are dictated solely by function. So kalau kita tengok benda macam guli, kita tahu guli tu memang bulat macam tu, function dia memang agak particular untuk satu benda. So benda tu pun kita tak boleh. So guli tu macam bulat sfera. So design tu dah memang common. So benda tu mungkin susah untuk kita registerkan sebagai industrial design. And last is the article is of no aesthetic value lah. So segi 4, segi 3, trapezoid, whatever type of shape, sfera, benda tu benda yang common kita nampak shape tu. So benda-benda tu no aesthetic value. So benda tu pun kita tak boleh register as industrial design. And then kita ada importance details for application. So basically kita cakap pasal classification of article, representation, statement of novelty, disclaimer. So bila kita go deep dekat industrial design, ni adalah antara benda yang patent agent akan minta lah kepada pensyarah ataupun orang yang come up with this new design ke apa untuk protect for industrial design. And this is type of the list of classes lah. So dalam industrial design ni ada banyak kelas. So setiap benda yang kita buat tu, kita boleh decide kelas mana yang kita nak. Cuma kita kena aware lah, setiap kelas tu akan ada pembayaran yang berbeza lah. Satu kelas, satu pembayaran. So kalau ada 3-4 kelas, so pembayaran dia pun akan bertambah lah. And then kita ada contoh botol, macam kita tengok, this is registered by Hands Company. Walaupun kita nampak registration number dia MY Malaysia, maksudnya dia register kat Malaysia. Walaupun it's a international company lah. Sebab dia nak produce botol tu and then dia nak jual kat Malaysia juga. Design tu. Sama juga dengan Unilever punya, maybe botol shampoo. Kat gambar belah kanan tu lah. Maybe can be shampoo bottles or anything. Then daripada Shachihata Incorporation, which is company Jepun, diorang come out dengan stamping punya stamp tu. So diorang protect juga. Kita ada juga Sunsen Enterprise, which is function lebih kurang, tapi design dia memang totally different kalau kita comparekan dengan Shachihata punya design. And ni macam pattern baju lah. Kononnya Skin Essentials, so pattern dia macam tu. Diorang protect. So macam Shanghai Intelligent Sdn Bhd ni, kononnya macam pattern baju batik ke apa, so diorang pattern benda-benda tu. And then kita ada contoh kalau Malaysia yang paling recent, kalau kita tengok surat khabar tu, macam UTM dengan UKM punya researcher, diorang bekerjasama untuk produce new design of, diorang claim as a new design lah, different design untuk pregnancy punya PPE yang doktor boleh pakai untuk wanita yang nak bersalin tu untuk avoid daripada kena COVID-19. So let's say for example wanita mengandung tu ada COVID-19. So bila doktor yang jaga untuk buat beranak, untuk handle giving birth tu, basically dia boleh pakai benda tu lah sebagai protection masa tu. And then kita ada copyright. Copyright ni mostly kalau universiti ni, kalau kita cakap dengan universiti atau researcher,
mostly kepada sains sosial. So sains sosial ni diorang tak ada produk, mostly biasa produk diorang punya idea ataupun diorang punya presentation tu bukan dari segi produk yang boleh protect as patent. So biasa kita akan suggest, okay, kalau you rasa benda ni baru, benda ni bagus, ada commercial value, why don't you protect as copyright? So we advise the researcher to go for copyright lah. So copyright ni is the exclusive right to control creative work created by the author lah. Copyright owner and performer for a specific period governed under the Copyright Act 1987. So copyright ni dia cover written macam skrip lagu, whatever script, theatre, musical, artistic work as well as film, books, layout, sound recording and broadcast. Copyright is an automatic right. So basically bila kita nampak, bila kita ada macam slide ni ke apa, kita buat, kita boleh just letak si copyright. Maksudnya kita yang buat slide tu. So kalau orang lain nak tu, at least orang lain kena minta izin lah untuk guna. So copyright ni biasa automatic right. Tapi bila kita nak buat commercial value and everything, kita memang kena protect benda ni. Supaya orang kena license ataupun kena minta izin untuk jual ke apa. So kita boleh claim royalty dari situlah. So kita ada Berne Convention which basically convention ni talks about copyright punya formality mandate several aspect untuk copyright semua benda ni lah. So saya rasa yang ni saya tak pergi detail lah. Basically this is just like macam patent, kita ada PCT kita cakap pasal dia punya patent convention, punya Paris Convention. So benda-benda tu lah sama juga dengan copyright, dia ada Berne Convention. So Malaysia signatory tahun 1990, Jun 28 lah, Malaysia join Berne Convention ni untuk Copyright Act. So example copyright macam saya cakap tadi, publication, film, lyrics lagu ataupun music composition. So benda tu kita boleh buat copyright. And then kita ada works eligible for copyright. Kita ada original works, kita ada derivative works. So original ni basically musical, artistic, film. Kalau derivative ni is a translation, adaptation, arrangement. So kita ada novel, so it's a original work, for example that novel. So derivative work ni adalah dia jadikan novel tu kepada film, so tu derivative work, which is benda tu eligible for copyright. Lepas tu apa yang dia protect is original literacy, dramatic, musical, artistic works, and then dia ada computer program. So let's say kalau ada researcher yang buat programming dengan data semua tu, and kita nak copyrightkan benda tu sebab kita yang produce programming tu. So it can be protected under copyright lah. And then what isn't covered is basically names. Kita tak cover names, idea, expression of idea kita boleh cover, but the idea per se lah. So belum ada apa-apa, kita just kat kepala otak kita, benda tu kita tak boleh copyrightkan lah. And then any design which is registered under any written law related to industrial design, yang tu memang kita tak cover sebab copyright dengan industrial design dua IP yang berbeza. So copyright tak cover apa yang cover under industrial design. Copyright ownership and protection term, usually the author is the first owner, and if created as part of employment, then the employer is the owner. So basically kalau kita bekerja dengan universiti, benda tu kita produce semasa kita masih bekerja dengan universiti, jadi owner dia adalah universiti. Copyright can be transferred, so basically the moral rights of the author itself can be transferred lah. So let's say ada syarikat perfilman berminat untuk guna novel tu untuk buatkan filem, so dia boleh transfer the copyright. So akan cakap pasal royalty, licensing. So typically 50 years in Malaysia untuk copyright protection from the date of publication, and 50 year plus for the literary, musical and artistic work. So this is example of the original works macam Harry Potter, J.K. Rowling. So dia produce buku. So buku tu agak famous, jualan dia everything. Dari situ ada syarikat berminat untuk jadikan movie. So that is the derivative work. But dua-dua boleh di-copyrightkan. And then macam Malaysia kita ada Ombak Rindu yang famous tu. So diorang pun buat derivative work kepada movie.
So benda tu pun benda yang kita boleh copyrightkan lah. Macam karya Dato' Ahmad Said. So dia buat dalam bahasa English dengan bahasa-bahasa lain lah. So benda tu adalah derivative work daripada orang yang sama. So benda tu pun still boleh copyright. Let's say kita buat dalam bahasa Melayu, kita tukar pula buku tu bahasa Inggeris. Buku bahasa Melayu kita, bahasa Inggeris kita, dua-dua tu boleh copyright. Tak ada masalah. And then other types of IP, yang ni saya just go through sebab it's not really famous in Malaysia but ada je orang buat benda ni. So kita ada geography indication. GI is a sign used on product that have a specific geographical origin and possess quality of reputation attributes that are due to the origins. So GI ni boleh guna on natural or agriculture product or any product or handicraft or any industry. Registered is given 10 years of the protection date since the date of filing and dia boleh renew every 10 years. So dia lebih kurang macam trademark dengan trademark lah, which is every 10 years tu boleh renew bila kita pakai untuk business lah ataupun kita pakai setiap kita still pakai benda tu, kita still boleh renew, tak ada masalah. So ni antara contoh Sabah tea. So beza tea kat Sabah tu bila kita minum kita tahu daun tea tu ataupun tea yang kita minum tu ada kat Sabah je benda tu, tempat lain tak ada. So benda tu boleh protect as geographical indication. Sama macam mangga harum manis. So mangga harum manis ni kita tahu ke area Perlis, area sepadan Thailand tu yang biasa akan hidup lah. Harum manis dia akan manis, sedap, cantik, memang nampak harum manis. Bila kita tanam kat tanah lain dia tak jadi macam tu. So that's yang kita panggil geographical indication. Dan kita ada Sarawak pepper, memang hanya kat Sarawak je dia punya lada tu ada. Kita biasa makan, kita akan cakap Belgian chocolate sebab kita tahu kat situ je coklat koko dorang yang betul-betul sedap. Dan kita ada Darjeeling tea, macam-macam benda lain lagi, batik Terengganu, kita ada batik Sabah, kita ada songket Terengganu, songket Melaka. So setiap macam kita kata songket Terengganu macam tu design diorang, songket Melaka macam ni design diorang. So asam pedas, kita cakap asam pedas biasa Melaka. So belacan Bintulu, kita ada belacan Sibuti. So bila sebut belacan ni dia berbeza pula rasa. Kalau yang Bintulu lain rasa, kalau Sibuti lain rasa dia. And then siapa yang boleh apply? GI ni basically a person who is carrying on an activity as a producer. So basically orang tu sendiri yang produce benda tu, dia tanam pokok tu for example for certain period of time with respect with the good specific in the application yang diorang claim lah. So example, diorang tanam Sarawak paper tu memang untuk that particular application dekat Sarawak and memang kat situ je boleh hidup, so dia boleh apply. And then a competent authority and a trade organisation or association. So basically orang yang buat business, buat trading ke apa boleh apply untuk GI lah. Then kita ada trade secret. Trade secret ni macam saya cakap tadi lah, is a formula, is a practice ataupun design, instrument, pattern or compilation of information which generally known reasonably by which a business can obtain an economic advantage. So bila orang yang buat trade, orang yang pegang trade secret ni biasanya orang yang buat business lah. So paling senang example yang kita boleh tengok is KFC. So rempah-rempah dia yang diorang claim ada berapa puluh rempah tu, dia tahu tu advantage diorang. So diorang takkan share dengan siapa-siapa. Even orang yang tahu resepi tu, dia pun tak kenal orang lain yang tahu resepi tu basically. Sama ada ataupun dia boleh buat macam family punya business, hanya family tu je yang tahu. Kononnya arwah bapa dia punya makanan ke, rempah ke, so anak dia tahu, so anak dia ni je yang boleh buat. So anak A ni mungkin tahu macam mana nak buat rempah ni, anak B mungkin tahu rempah tu, so dia boleh campur rempah A, rempah anak A dan rempah anak B tu untuk producekan satu produk yang orang lain tak tahu apa sebenarnya rempah-rempah yang diorang guna tu. And then trade secret is information that is not generally known to the public, macam saya cakap tadi lah. So public bila makan dia tak tahu apa. Dia tahu mungkin akan ada tepung, mungkin akan ada lada, cili, tapi benda lain yang bila diorang try buat benda tu tak jadi. And then
information that confers economic benefit to its holder because the information is not publicly known and where the holder makes effort to maintain its secrecy. No protection term lah basically. So basically effort dia pada orang yang tahu rahsia tu dan orang tu yang simpan benda tu. That's basically about trade secret lah. And then di contoh trade secret kita, contoh macam formulation WD-40 ni untuk orang guna untuk motor, kereta, and then kita ada resepi macam Coca-Cola, KFC, and then kita ada algoritma macam Google, kita ada benda ni kita panggil top secret lah. So orang tertentu yang buat benda ni je yang ada resepi tu, yang tahu apa dia guna atau apa yang diorang buat untuk produce benda tu. And then kita ada IC layout, design, yang ni macam saya pernah cakap masa awal-awal slide tadi, yang gambar IC circuit, so macam engineering ke, biasa mostly engineering lah, electrical ke apa, diorang akan guna certain IC layout untuk produce produk yang diorang gunakan lah. So for example macam telefon, dalam tu ada IC layout. So protection of layout design is basically the integrated circuit of the three-dimensional disposition of the element that integrate circuit and some or all of the interconnection of integrated circuit lah. So requirement dia basically is original, the result of the creator's own intellectual effort and is not a commonplace among creators or manufacturers. So benda yang diorang buat tu basically is not commonly practiced. So design layout tu bukanlah design layout A tu mestilah tak sama dengan apa yang biasa orang guna kat market sekarang. So dia boleh apply untuk IC layout design lah. And then it has been fixed in a material form or incorporated into an integrated circuit at a time of its creation. So tu is a bit about the design IC layout design. So ni antara contoh dia lah. So dalam design tu dia akan ada benda-benda lain. Output input dia tu benda yang bukan yang biasa kita nampak dalam IC layout yang kita biasa tengok lah. So soalan biasa kita dengar, is it possible to combine or include different type of IP in a single product? So yes, it is possible. For example, kita boleh tengok directly macam produk telefon lah, Apple, Samsung, Oppo ke apa ke, dalam tu kita boleh tahu dalam satu phone tu bila kita cakap pasal Samsung, Apple, kita tahu dia dah trademarkkan nama tu. Sebab nama Apple sendiri, logo gambar Apple, gambar Samsung tu ataupun Oppo hijau putih tu, benda tu memang dah trademark. Orang sebut, orang tahu tu je nama handphone ataupun elektrik punya jenama. And then dia juga boleh protect integrated circuit dalam handphone dia. So untuk handphone ni berfungsi, dalam dia akan ada IC circuit lah, which is pun diorang boleh protect sekali. And then dalam ni juga akan ada trade secret. So iPhone punya trade secret tak sama dengan algoritma yang Samsung guna. So algoritma dalam iPhone tak sama dengan Samsung, tak sama dengan Oppo. So benda tu berbeza. So tu pun boleh protect as a trade secret. And then kita akan ada pattern lah as a whole product. Handphone sendiri kita boleh patternkan lah bila dia jadi the whole product. Sebab is a product or process yang boleh combine dua-dua lah. And then kita boleh protect juga industrial design of the particular handphone. For example, macam iPhone, kita tahu outer design of the product. Macam mana bila iPhone, kita tahu macam segi empat, lepas tu tepi dia tu akan ada macam tumpu-tumpu tak tajam. Macam Samsung, kita tengok pun kita tahu ni Samsung. So macam ni Samsung, macam ni iPhone, kita tahu dah. Bila orang bunyi telefon je, orang tu jawab. Bila kita tengok belakang phone tu, macam mana bentuk dia, kita dah tahu, oh dia guna iPhone, oh dia guna Samsung, benda macam tu. And then copyright. Copyright basically kita cakap pasal algoritma ataupun codes yang diorang guna dalam tu lah. So benda tu pun boleh jadi copyright dalam handphone tu, which is semua benda ni kalau kita tahu adalah benda-benda yang saya cakap tadi, which is a intellectual property, type of intellectual property. Kita ada patent, kita ada industrial design, kita ada copyright, kita ada IC, kita ada trademark, kita ada trade secret in one product itself. So memang satu produk tu memang semua benda boleh kita masukkan. So basically IP cycle, kita create, kita protect benda tu, kita enforce, and then kita maintain sama, and then kita boleh recreate atau innovate benda tu lah. So that is basically the IP cycle. Sama ada once kita dah maintain, let's say bila kita buat benda, kita ada benda yang baru,
yang lebih bagus daripada apa yang kita dah buat sebelum ni, kita boleh protect balik IP. As long benda tu adalah significantly different dengan apa yang kita buat lah. So that is basically the IP cycle. It's either you innovate or you perish lah of the product. And this is the basically timeline of for example patent life lah. So daripada starting point biasa kita tahu kita baru dapat idea, discovery and clinical test, and then start off patent review, kita dah start protect, kita dapat review semua tu, and then kita start the patent life, and then kita akan start, bila kita dah ada patent life tu kita tahu produk tu boleh dijual, dah hasil satu produk yang memang ada output dia. So dari situ kita boleh buat marketing, branding untuk kita jual produk tu lah into the market. And then dalam masa 20 tahun kita akan ada end of patent life, and then sama ada kita come up with a improved version untuk kita renew balik benda-benda tu balik daripada awal, ataupun benda tu akan jadi domain to public lah. Maksudnya lepas 20 tahun orang dah boleh guna benda yang sama. So antara contoh famous adalah pil Viagra lah. So sekarang banyak orang dah boleh produce pil Viagra yang similar macam Viagra function dia untuk lelaki ke apa dekat market sekarang, sebab diorang dah lepas 20 tahun diorang punya period of tu, and then diorang tak ada improved version, so diorang tak boleh nak protect yang lagi bagus semua tu. So sekarang bila kita tengok kat market, banyak je online orang start produce produk semua tu. So this is contoh Coca-Cola itself. So for example kita boleh tengok daripada tahun 1899 macam mana botol dia, sampailah ke 2007 botol yang, so dia punya improvement, dia punya perubahan design dia tu betul sentiasa daripada tahun ke tahun tu berbeza. So tapi orang still tahu tu Coca-Cola sebab dia maintain dia orang punya function, which is kalau kita nampak macam tulisan kaca Coca-Cola and then bentuk shape botol tu, so orang tahu tu Coca-Cola. So this is basically macam saya cakap benda yang sama juga tadi, IP life cycle of a invention lah basically. It can be patent, trademark, copyright. So basically IP life cycle dia akan ada one moment cycle dia adalah plateau. So dia akan decline kalau kita tak ada new innovation, tapi dia akan naik ke atas bila kita improvekan kita punya produk tu lah. So IP life cycle tu kalau effectiveness dia akan lebih efektif bila dia dah sampai ke plateau tu, and then kita further improve lagi untuk jadikan produk tu lagi bagus untuk orang lain pakai. So tu sedikit berkaitan dengan intellectual property. Let's say kalau tuan-puan ada buat satu produk baru dan tak tahu sama ada produk tu boleh diprotekkan ke atau tidak, boleh direct kepada RMC kat universiti yang sedia adalah. For example like this, UMK, so boleh pergi kat RMC UMK, maybe tanya, saya ada buat satu projek, saya bekerja sama dengan company A, and then diorang berminat nak ambil produk saya ni. So apa patut saya buat? So nanti basically biasa research management dalam setiap universiti diorang akan advise apa yang patut buat, protect untuk patent ke, ataupun boleh buat trademark ke, copyright ke, and then kita boleh discuss pasal licensing and everything. So bila cakap pasal licensing tu kita akan cakap pasal royalty. Royalty tu pasal revenue lah. So biasanya researcher akan dapat, universiti pun akan dapat income daripada situ. So to conclude, I would like to say thank you lah kerana sudi mengambil masa doktor-doktor, prof semua untuk mendengar a bit simple talk about intellectual property. So jika ada apa-apa soalan, saya buka kepada ni lah semua untuk tanya kalau ada apa-apa soalan. Siapa yang ada soalan, prof, rakan-rakan di dalam meet ni boleh tunjuk on mic tu dan terus tanyakan soalan. Silakan.
Dr. Teo masih ada dalam bidang. Tadi Dr. Teo ada tanya soalan tentang nota kuliah di IP kan. Dr. Teo boleh tanya sekali lagi? Okay. Okay, thank you Dr. Teo. Untuk jawab soalan tu, kita senang je. Kalau benda tu kita guna untuk pembelajaran, which is untuk public use, untuk orang untuk baca dan faham benda tu, and then it's not literally memang 100% kita yang produce. So benda tu kalau kita tak buat copyright pun tak ada masalah. Kalau kita tak kisah orang lain guna lah, so tak payahlah nak protect copyright. Then let's say lecturer note tu, most of it memang hasil usaha orang tu sendiri. Cuma memang ada certain thing yang dia akan ambil daripada textbook ke apa, just tambah claim kat bawah tu, tulis daripada textbook mana ke apa. And then biasanya kalau kita macam even kalau doktor tengok macam slide saya, kat bawah tu kita buat C bulat which is copyright. So walaupun doktor tak protect lagi, since doktor is your own slide, you can just put that first. Maksudnya orang tu boleh gunalah untuk tengok. Tapi let's say kalau dia, let's say kalau dia so basically kalau let's say masa Dr. Teo punya slide tu, maksudnya kalau orang lain nak guna untuk bisnes ke apa, untuk buat buku, untuk produce something else ke, then benda tu berbeza. Yang tu better buat copyright. Let's say kalau ada potential untuk commercialkan benda tu, better buat copyright supaya in the future kalau ada orang guna, ada orang jual, ada orang dapat buat bisnes daripada buku doktor produce tu, then at least doktor boleh fight lah untuk your right kat situ. Tapi kalau guna untuk pembelajaran, just boleh letak je C kat slide presentation tu, C bulat tu, maksudnya just to let them know siapa yang guna tu, this is hasil usaha you. Kalau diorang nak guna dan diorang nak letak dalam diorang punya slide ke apa, diorang boleh minta izin, ataupun let's say kalau doktor jenis benarkan diorang guna, then diorang boleh guna just like that lah. Tapi let's say kalau ada potential untuk commercializekan benda tu, then memang kena seeloknya protect. So bila protect tu, you can fight lah in the future kalau orang guna your modules ke apa. So tu a bit about copyright lah. Sebab copyright tak strict, tak kuat macam patent. Patent agak kuat. Copyright sebab kita tahu kadang-kadang benda tu not 100% hasil daripada orang tu lah. So kalau tak ada commercial value, tak payah protect pun tak apa. Okay, harap jawapan tu okay. Dr. Teo dah jelas ya. Okay, Rizal, tadi ada pertanyaan daripada rakan-rakan yang ada dalam meet kita ni. Rakan daripada universiti lain ni, mereka minta slide daripada Cik Rizal. So adakah Cik Rizal ada copyright ke macam mana, tak benarkan kita share slide Cik Rizal ni? Doktor tak clear doktor, sorry. Tak clear? Tadi ada permintaan daripada rakan-rakan daripada universiti yang lain lah. Mereka minta untuk di-share note daripada Cik Rizal ni. So, saya bimbang lah, takut note ni ada di copyright kan, di IP kan, kita tak boleh nak sewenang-wenangnya untuk share.
So apa komen Cik Rizal pasal note Cik Rizal ni sendiri? Okay, yang tu nanti boleh, tak ada masalah. So notes ni memang kita orang guna untuk kita orang present pun kat mana-mana universiti. So kalau nak guna, nak ambil sebagai rujukan, nanti saya share pada Dr. Julie lah. Nanti Dr. Julie boleh share kepada semua yang berkaitan lah. Tak ada masalah. Ada soalan lain lagi ke daripada rakan-rakan di luar sana? Okay, kalau tak ada saya nak tanya satu soalan lah. Cik Rizal, jika kita telah mendaftar IP untuk sebarang produk kita, contohnya logo tu dah ada trademark ya, dan ada pihak lain yang menggunakannya. So apa tindakan yang perlu kita ambil? Mana yang kita kena pergi? Nak ke lawyer ke ataupun ke pihak pengguna ke? Ada nasihat daripada Cik Rizal berkenaan dengan isu ni? Okay, kalau isu yang macam tu biasanya saya akan nasihatkan biasa yang akan patent agent buat, first kita akan start giving them warning notice. Maksudnya kita bagi tahu diorang, notice dalam tu cakap kat diorang first, ask them to stop using the logo lah atau similar logo yang boleh buat confusion kepada orang lain. So let's say kalau orang yang contohnya orang pihak yang guna juga tak faham bahasa tu, if they still use it, then kita ada hak untuk ambil legal action against them. Cuma apa yang kita perlu tahu, legal actions ni dorang makan masa untuk kita buat. Walaupun kita tahu kemenangan mungkin berpihak pada kita, tapi dia akan makan masa lah. So dari segi pembayaran lawyer and everything tu semua kena bear dululah. So if the trademark has been registered, for example, we can straight away samban dorang, tak ada masalah. Dan kita juga boleh minta ganti rugi. So for example sebabkan diorang sales of the, for example some company diorang buat souvenir logo kan, macam universiti akan ada souvenir guna logo tu. So souvenir universiti tak laku sebabkan company tu dah produce souvenir juga and then guna logo UMK tanpa izin. So benda macam tu kita boleh minta ganti rugi, kita boleh just list down kan berapa banyak ganti rugi everything, dan kita boleh saman lah masa kat court tu. And then tapi kalau trademark tu tak granted lagi, dia masih pending, dan kita kena tunggu sampai trademark tu registered lah. Sebab bila kita nak ambil legal cost ni biasanya dia start daripada tarikh registered, bukan dari tarikh filing. So let's say kalau ada isu macam ni and you guys memang dah protect and then benda tu dah registered or granted, it's not pending punya trademark ke apa, boleh terus ambil legal action. Tapi since kita kan Melayu kan dah biasa dengan benda-benda yang kita akan start macam cakap cara baik, bagi tahu dulu jangan guna. So kadang-kadang orang ni tak faham bahasa, masa tu kita boleh ambil legal action. Okey Cik Rizal, saya rasa kita dah boleh pergi kepada penutup lah. Projek masih ada di sini ke? Projek? Prof? Sebab kita nak tutup dah ni, dah pukul 11:09. Projek ada ya, boleh bagi kata penutup lah untuk kita tamatkan slot program kita ni. Okey Prof, teruskan.
Ada lagi tak Pak Arham? Boleh Pak? Yes. Sama. Sama Pak. Okey, terima kasih Pak Arham, Prof Ziad, Cik Rizal. Jadi rasanya kita dah boleh tutup program kita. Okey, kita tamatkan dengan tasbih kifarah dan surah Al-Asr. Assalamualaikum semua. Salam. Thank you. Thank you semua. Belajar kau boleh jimat tak? Ya Allah. Aku tak ada banyak.